Assalamualaikum, berjumpa kita sekali lagi dalam channel Cikgu Zura Zahrin. Untuk hari ini, kita akan belajar tentang kata kerja. Untuk hari ini, cikgu hanya akan fokus kepada kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Apa itu kata kerja? Kata kerja ialah perkataan yang digunakan untuk menyatakan sesuatu perbuatan yang dilakukan oleh manusia, binatang dan benda. Dalam sebaris ayat, kata kerja berfungsi sebagai predikat. Untuk hari ini, cikgu akan fokus kepada kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Baiklah murid-murid, kita mulakan dengan kata kerja aktif transitif. Kata kerja aktif transitif ini memerlukan objek selepas kata kerja tersebut. Objek pula terdiri daripada kata nama, frasa nama ataupun klausa nama. Kata kerja aktif transitif boleh ditukar menjadi bentuk kata kerja pasif. Contohnya, kata kerja aktif transitif membeli apabila dipasifkan akan menjadi dibeli. Contoh yang lain pula, menyemarakkan apabila dipasifkan akan menjadi disemarakkan. Dan contoh yang terakhir, memperoleh apabila dipasifkan akan menjadi diperoleh. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh ayat ini. Kakak menyiram pokok bunga. Yang mana satukah kata kerja aktif transitif dan yang mana satukah objek dalam ayat tersebut? Mari kita lihat jadual di bawah. Baiklah, ayat ini terdiri daripada subjek dan predikat. Bahagian subjek pula terdiri daripada frasa nama iaitu kakak. Bahagian predikat terdiri daripada frasa kerja aktif transitif. Apabila kita pecahkan ataupun kita kelompokkan mengikut bahagian, kita dapat lihat kakak di bahagian subjek adalah ialah frasa nama. Menyiram di bahagian predikat ialah frasa kerja aktif transitif. Dan pokok bunga pula ialah objek dalam ayat tersebut. Baiklah murid-murid, kita lihat pula contoh yang lain. Kerani yang rajin itu sedang menaip surat. Baiklah, yang mana satu subjek, yang mana satu predikat? Betul. Kerani yang sedang rajin itu ialah subjek ayat, predikat ayat sedang menaip surat. Yang mana satu pula kata kerja aktif transitif? Ya, tepat sekali. Menaip ialah kata kerja aktif transitif dan surat ialah objek. Baiklah, mari kita lihat pula contoh yang kedua. Baginda segera memanah haiwan yang ganjil itu. Mana satu subjek dan predikat? Ya, subjek baginda. Bahagian predikat ayat, segera memanah haiwan yang ganjil itu. Mana satu pula kata kerja aktif transitif ya dalam ayat ini? Ya, memanah bertindak sebagai frasa kerja aktif transitif dan haiwan ialah objek dalam ayat tersebut. Baiklah, kita lihat pula contoh yang terakhir. Ibu menggoreng ikan yang dibelinya pagi tadi. Baiklah murid-murid, boleh nyatakan kepada cikgu mana satu subjek dan predikat? Bijak. Tepat sekali. Subjek ialah ibu. Menggoreng ikan yang dibelinya tadi ialah predikat. Sekarang cikgu nak uji kamu pula. Mana satu frasa kerja aktif transitif? Ya, menggoreng ialah frasa kerja aktif transitif. Bijak. Dan objeknya pula ialah ikan. Cikgu harap penerangan ini
kamu dapat faham tentang kata kerja aktif transitif dengan baik. Baiklah murid-murid, bagaimana kita dapat mengenal pasti kata kerja aktif transitif dalam ayat? Ya, kata kerja aktif transitif dapat dikenal pasti dengan kehadiran imbuhan-imbuhan yang berikut. Yang pertama, imbuhan men yang merangkumi imbuhan me, men, mem, menge, dan meng. Contoh, imbuhan mem, membawa, objek, bekal. Imbuhan men, mencari, objek, rakan. Imbuhan menge, mengecat, objek, dinding. Imbuhan me, melawat, objek, emak saudara. Dan yang terakhir, imbuhan meng, menghantar pesanan baharu, objek, pesanan baharu. Selain itu, kata kerja aktif transitif juga dapat dikenal pasti dengan kehadiran imbuhan memper. Contoh, memperlebar jalan, memperelok tulisan, memperindah halaman rumah dan sebagainya. Baiklah murid-murid, selain itu juga, kata kerja aktif transitif dapat dikenal pasti dengan imbuhan apitan menkan. Contoh, menceriakan keadaan, menghidangkan air, membisikkan rahsia diri, mengesahkan kejadian sebenar, menjelaskan bahawa dia. Terdapat juga imbuhan apitan men-i. Contoh, menemani kakak, membekali suami, menghadiri majlis kesyukuran, mendendami perbuatan saudaranya, mengetahui bahawa hal itu. Selain itu juga, kata kerja aktif transitif hadir dalam imbuhan apitan memperkan. Contoh, mempersembahkan lagu, memperjudikan masa hadapan, mempertemukan dua saudara. Dan yang terakhir, hadir juga dalam imbuhan apitan memperi. Contoh, mempersenjatai diri, memperingati jasa pahlawan. Baiklah murid-murid, setelah kita belajar tentang kata kerja aktif transitif, sekarang kita akan belajar pula tentang kata kerja aktif tak transitif. Kata kerja aktif tak transitif ini tidak memerlukan objek atau penyambut selepas kata kerja tersebut. Kata kerja jenis ini tidak dapat dipasifkan. Kata kerja ini boleh dikenal pasti dan terdiri daripada kata kerja tunggal, iaitu kata kerja yang tiada imbuhan, dan boleh hadir dalam bentuk imbuhan ber, ter dan men. Contoh, kata kerja tunggal, duduk, tiada imbuhan. Berimbuhan ber, bersimbang. Imbuhan ter, terjatuh. Dan imbuhan men, menari. Baiklah murid-murid, kata kerja aktif tak transitif boleh hadir tanpa pelengkap. Ya, ini apa maksud tanpa pelengkap? Ya, ini kata kerja ini dapat berdiri sendiri dalam binaan ayat, tetapi boleh diberikan keterangan selepasnya. Contoh, mereka duduk. Kita semua sedia maklum perbuatan duduk itu bagaimana. Tetapi kita boleh masukkan keterangan selepas kata kerja itu. Contoh dalam ayat ini, keterangan yang diberi di beranda. Sekiranya murid-murid tidak menuliskan keterangan, ayat ini juga adalah ayat yang gramatis. Contoh yang kedua, kedua-duanya bersembang. Ya, jika murid tulis sehingga ayat ini sahaja, ayat ini juga gramatis. Tetapi, murid boleh memberikan keterangan selepas kata kerja aktif transitif. Contoh dalam ayat ini, keterangannya hingga tengah malam. Dan contoh yang ketiga, budak itu enggan menari. Ayat ini juga gramatis.
Murid juga boleh menambah keterangan. Keterangan dalam ayat ini di hadapan orang lain. Baiklah murid-murid, kata kerja aktif transitif juga boleh hadir dengan pelengkap. Kata kerja yang diikuti dengan pelengkap untuk menyempurnakan maksud ayat. Maksudnya, jika kata kerja aktif transitif ini hadir tanpa pelengkap, ayat itu kurang lengkap maknanya. Contoh yang pertama, penyakit ginjal adiknya beransur pulih. Sekiranya cikgu hanya menulis penyakit ginjal adiknya beransur, beransur apa? Ayat itu tidak lengkap maknanya. Jadi kita perlu tambah pelengkap di bahagian belakang kata kerja. Yang kedua, contoh yang kedua, kehidupan keluarganya bertambah bahagia. Yang ketiga, cerita itu bertemakan kasih sayang. Yang keempat, anak Pak Liman tidak berbuat jahat lagi. Yang kelima, kami semua tinggal di estate perumahan Tek Y. Jadi, bahagian ini boleh bahagia, kasih sayang, jahat lagi, di estate. Ini semua bertindak sebagai pelengkap dalam ayat tersebut. Baiklah murid-murid, pelengkap bagi kata kerja tak transitif boleh terdiri daripada kata nama, kata adjektif dan kata sendi nama. Mari kita lihat. Yang pertama, kata kerja tak transitif berpelengkap kata nama. Contoh, saudaranya bertemankan gadis kota. Kata kerja tak transitif bertemankan pelengkapnya gadis kota. Yang kedua, budak itu tidak mahu berjabat tangan. Kata kerjanya berjabat, pelengkapnya tangan. Yang ketiga, sudah lama saya ingin menjadi guru. Kata kerja tak transitifnya menjadi kata nama. Pelengkapnya guru, iaitu kata nama. Seterusnya kita lihat pula kata kerja tak transitif berpelengkap kata adjektif. Contoh yang pertama, kesihatan mentuanya bertambah tenat. Kata kerjanya bertambah, pelengkapnya tenat. Kita hendaklah sentiasa berbuat baik. Kata kerjanya berbuat, pelengkapnya baik. Dan yang ketiga, keadaan di negara itu menjadi kucar-kacir. Kata kerjanya menjadi dan pelengkapnya kucar-kacir. Baiklah, yang terakhir, kata kerja tak transitif berpelengkap kata sendi nama. Contoh, keluarganya akan bermastautin di Eropah. Kata kerjanya bermastautin, pelengkapnya di Eropah, yang terdiri daripada kata sendi nama di. Yang kedua, lori itu baru membelok ke arah sungai. Kata kerjanya membelok, pelengkapnya ke arah sungai, yang terdiri daripada kata sendi nama ke. Dan yang terakhir, orang tua itu tinggal dalam keadaan daif. Kata kerjanya tinggal, kata sendi namanya dalam, yang bertindak sebagai pelengkap kepada ayat tersebut. Bagaimana murid-murid? Mudah bukan? Jadi cikgu harap selepas ini anda dapat menguasai kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Berjumpa kita sekali lagi dalam video yang akan datang untuk kata kerja pasif pula. Nantikan video cikgu yang seterusnya. Sekian saja daripada cikgu Zura Zahrin. Assalamualaikum.